아주 우펜 나는요 내 사주 이펜 하 부터 미키 사카노 리와 이시고니 코레로 포그 에 하 미키 사카노 스무아 Berpuasa bersama kawan baru. Bahagian satu. Nah, terima kasih, Kak. Sama-sama. Ipin, kau nak beli apa? Ha, aku nak beli ayam goreng Mail lah. Sedapnya. Okey, jom. Tapi tak nampak Mail pun. Haalah. Selalunya dengar je suara dia. RM2, RM2, RM2. Ha, tu dia. RM2, RM2. Beli, beli, beli. Mail. Ha, Upin. Ipin. Belilah yang goreng aku. RM2. Eh, Mail. Kenapa kau ni? Lembik je. Aku kan puasa. Penatlah nak jerit-jerit. Tak apa, Mail. Lama-lama nanti biasalah. Macam kita orang. Huh? Tak penat pun. Betul-betul-betul. Yelah. Tapi aku kena jaga kedai sekali. Terpaksa bawa air goreng pula tu. Huh? Sedap. Sedap-sedap-sedap. Aku nak belilah, Mail. Siapa tu? Tak pernah nampak pun. Berapa ini, Bu? Aku pun tak kenal. Tak apa, Mak. Tak apa, tak apa. Biar Mak yang layan. Mak kan penat. Ya? Enaknya. Mau dua? Boleh, boleh. Terima kasih. RM10,000? Banyaknya. Mak, macam mana nak pecah ni? Hai, kamu baru di sini ya? Iya, saya baru pindah kemarin. Uang Malaysia ada? Enggak ada. Tak apalah. Ambil je. Makasih, Bu. Kenapa Mak pulangkan duit? Rugilah. Biarlah. Sekali-sekala sedekah. Mail, ayam aku? Kau bungkuslah sendiri. Fan apa ni? Ipin, rumah Tok Dalang ada orang lah. Haalah. Siapa tu? Atuk! Oh, Atuk! Ha, kenapa ni? Wah, banyaknya kamu beli. Terima kasihlah. Susah-susah je. Ini bukan untuk Atuk. Iya ke? Tak apalah. Bagi je lah. Tapi ni aku punya. Alah, sedekah. Nah, Atuk. Oh, terima kasihlah. Atuk, ada apa tu? Tak ada. Atuk nak pasang telefon. Telefon? Atuk nak panggil siapa? Adalah. Atuk pasang bukan setakat boleh telefon aja. Boleh masuk internet sekali. Internet tu apa tu? Kau orang tak tahu. Internet tu kau berdua datang aja lah esok. Nanti Atuk tunjukkan. Yelah, Tok. Cumi Pink, kita balik. Bye.
kan korang pergi beli ayam ke tadi? Beli. Tapi dah bagi Tok Dalam. Sedekah. Yelah tu. Opa-opa. Iya. Tadi kan opa, kita orang pergi rumah Tok Dalam. Dia pasang telefon. Kenapa kita tak pasang opa? Nak pasang pun buat apa? Siapa nak telefon kau? Peminat. Perasan. Alah, nanti bolehlah akak gayut dengan Abang Mun. Ish, budak-budak ni. Dahlah, Ros. Jangan marah. Adik-adik kau tu bergurau je. Betul-betul-betul. Tadi kita orang jumpa Mak Il. Dia tengah jual ayam goreng. Opa. Dia puasa tahun ni. Kesian. Sampai lembik dia. Alah, kau berdua pun sama je dulu. Dah. Siap cepat. Kita ke surau sembahyang tarawih. Baik, opa. Main. Sekali main, terus menang. Marvelous, marvelous. Nasib je tu. Siapa mau lawan lagi? Siapa? Siapa? Kau belaga Panggil Mail. Mail. Apa? Alah, aku puasa lah. Selamat pagi, murid-murid. Duduk. Macam kenal je. Mail. Tengok, siapa tu? Hai. Apa lagi? Murid-murid, kita ada kawan baru. Kenalkan diri kamu. Nama saya Susanti. Hai, teman-teman. Hai. Saya dari Jakarta. Saya harap teman-teman semua senang sama saya. Senang? Kita susahkan dia ke? Susantini dari Indonesia.
Ibu bapanya baru pindah ke sini. Sebab tu cara dia cakap berbeza sikit dari kita. Oh. Cikgu harap kamu semua akan berkawan baik dengan dia. Boleh? Boleh, cikgu. Ha, Susanti boleh pergi duduk. Hai, Susanti. Hai. Hai. Mimi, tepilah. Pergi duduk sini. Mail. Yelah. Kau suka dia, Mak. Murid-murid, keluarkan kerja rumah yang cikgu bagi nanti semalam. Nanti kita main sama-sama, ya? Boleh aja. Kita nak main apa ni? Ha, kita main masak-masak. Ha, nak-nak? Masak-masak. Si Cik ni dapat makan kek Mimi. Enggak bisa. Puasa dong. Oh, yalah. Betul, saya lupa. Soli ya, Soli. Enggak apa. Ha, mari kita pergi rumah Tok Dalang. Dia ada pasang net. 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 Oh, internet. Ha, net tu lah. Tak boleh jadi ni. Kita kena pergi. Ha? Ha, jom, cepat-cepat. Kita orang pergi dulu, Mimi. Bye. Cepat ni. Sabar betul. Ha? Ha? Mimi budak laki-laki ya? Ha, Tok, tahu ke nak guna internet tu? Eh, tahulah. Atok kan pandai. Ya ke, Tok? Atok, mana internet ni? Ish, apa kecoh-kecoh ni? Salam tidak, apa tidak? Alah, Atok ni. Macam tak biasa je. Masih kenal je. Ha? Abang Bajul. Ha, bila datang? Dah lama dah. Korang Atok dari mana ni? Atok tengah buat apa ni? Kak Rosia. Atok pakai internet lah. Alah, main game lah Atok. Baru seronok. Ish. Game je yang kau tahu. Macam tak ada benda lain dalam internet tu. Siapa ni Tok? Ha, ni lah cucu Atok. Badrul. Kau ingat internet ni untuk main game je ke? Yelah. Habis tu? Ha, kau tengok ni. Ha? Mesh ini nak tunjuk. Ha. Kita boleh bercakap dengan orang yang jauh. Canggihnya. Kalau macam tu, baik pakai telefon. Telefon tu dengar suara je. Ha, ini nampak muka sekali. Ha? Iya. Ha, apa lagi? Telefon mak bapak kau cepat. Ha, tu dah lama tak tengok muka dia. Ha? Tak reti-reti nak balik. Betul-betul. Tak reti-reti. Ish, budak-budak ni.